Hai semua, hari ni kita nak masak ayam masak asam pedas Melaka style. Resipi ni simple, kita gunakan paste asam pedas daripada Awang Brand. Okay, ni dia paste asam pedas kita. Paste ni dalam dia semua dah ada bawang, dah ada cili. So kita tumis dia dengan sedikit minyak. Kemudian kita masukkan serai, masukkan juga kunyit dan juga halia dah di blend sikit, dia tak perlu banyak sangat. Kemudian tumis sampai dia betul-betul dah pecah minyak. Masukkan pula belacan, lepas tu biarkan lagi dia ni pecah minyak. Kalau warna dah bertukar, warna macam merah-merah macam ni, dah warna-warna merah pekat kan. Lepas tu bau dia pun dah semerbak. Ha, dah siap dah tumisan kita ni. Baru kita masukkan ayam yang kita dah bersihkan tadi. Yang kita kacau mesra. Kemudian kita masukkan daun lemon purut, lada hitam yang dah di blend sikit. Dan kita kacau lagi. Kemudian kita tutup dan biarkan ini main ni sampai dia keluar ayam dia sendiri. Tak payah letak air dulu. Lepas tu baru kita tambah air sikit-sikit. Jangan letak terus banyak tau. Kemudian kita season lah, garam ke, gula ke, masukkan air asam jawa, masukkan tomato, baru rasa dia ada pedas, masam, manis, semua cukup rasa lah orang cakap. Lepas tu, kita biarkan dia marinate lagi sekejap, kemudian dah siap, simple kan resipi ni. Ha, dah boleh makan dengan nasi panas-panas, dengan kuah dia pekat likat macam ni, memang sedap sangat all and simple. Tak payah pergi Melaka dah, nak makan asam pedas Melaka. Bye!